Terima kasih Redwin di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Belum ada sebarang petunjuk baru dalam operasi mencari dan menyelamat SAR 5 mangsa bot katamaran yang karam dan hilang di perairan Pulau Mengalum yang masuk hari ke-30 hari ini. Dalam kenyataan di Kota Kinabalu, Pengarah Maritim Wilayah Sabah dan Labuan, Laksamana Pertama Maritim Muhammad Zubil Maksum berkata, sektor pencarian masih meliputi kawasan seluas 300 batu nautika persegi melibatkan kawasan perairan Sabah, Miri, Sarawak dan Brunei. SAR ini melibatkan 9 aset iaitu 3 milik Maritim Malaysia, 2 aset Tentera Laut Diraja Malaysia TLDM, 3 aset Pasukan Polis Marin dan 1 aset milik Agensi Keselamatan Brunei. Dalam insiden 28 Januari lalu, bot jenis katamaran membawa 28 pelancong warga China dan 3 anak kapal karam dipercayai akibat angin kencang dan ombak besar ketika dalam perjalanan ke Pulau Mengalum. Setakat ini, 26 mangsa sudah dijumpai termasuk 4 yang maut. Jabatan Perkhidmatan Kebajikan Am Negeri Sabah merekodkan seramai 59,569 orang menerima bantuan kewangan di negeri ini setakat Disember tahun lalu, melibatkan jumlah peruntukan lebih RM15 juta. Penerima bantuan terdiri daripada golongan kanak-kanak, warga emas, pesakit kronik, anak yatim, fakir miskin dan orang kurang upaya OKU. Timbalan Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat Dato' Haja Aziza Muhammad Dun berkata, selain itu terdapat 36 pusat pemulihan dalam komuniti PDK di negeri ini yang memberi latihan dan intervensi awal kepada 2,175 pelatih OKU. Sementara itu, seramai 444 klien yang terdiri daripada 117 OKU dan 327 warga emas telah menerima perkhidmatan melalui program Hikmat Bantu di Rumah. Dato' Aziza menyatakan demikian kepada media di Beaufort. Kejayaan sambutan Tahun Melawat Kudat 2016 mendorong jawatankuasa Majlis Tindakan Pelancongan Daerah Kudat untuk merancakkan lagi aktiviti pelancongan sepanjang tahun 2017 menerusi 12 acara utama yang diadakan pada minggu ketiga setiap bulan. Anggota Dewan Undangan Negeri Tanjung Kapur, Datuk Teo Chee Kang berkata, kejayaan tersebut nyata memberi impak positif terhadap industri pelancongan hijau di daerah itu. Beliau yang juga Menteri Tugas-Tugas Khas menambah kerjasama semua pihak termasuk jabatan dan agensi kerajaan, pihak swasta serta pemain industri pelancongan di Kudat memudahkan lagi pelaksanaan dan kelancaran kalender pelancongan yang dirancang. Beliau berucap merasmikan pelancaran kalender pelancongan Tahun Melawat Kudat 2017 di Esplanade Sedek Kudat. Sektor pelancongan merupakan fokus utama Kudat bagi meningkatkan kehadiran pelancong, menjana ekonomi masyarakat setempat dan memperkenalkan daerah paling utara di Malaysia itu kepada dunia. Antara aktiviti sepanjang Tahun Melawat Kudat ialah Karnival Vokasional Sabah dan Labuan, Festival Tarian Kebudayaan Iftar Perdana, Pertandingan Memancing Antarabangsa, Ratu Pelancongan Kudat, Jambore Pengakap dan Pertandingan Hat Cina Sekolah-Sekolah Kudat 2017. Pendidikan merupakan asas kejayaan dalam hidup. Sehubungan itu, Menteri Belia dan Sukan, Datuk Taufik Abu Bakar Titingan menasihatkan ibu bapa agar mengutamakan pendidikan terhadap anak mereka demi menjamin masa depan yang cerah. Datuk Taufik berucap merasmikan program kecemerlangan intelek dan sasia ProKids di Dewan Mini Sekolah Menengah Kebangsaan SMK Titingan Tawau. Datuk Taufik juga amat berbangga dengan pencapaian sekolah SMK Titingan yang melahirkan ramai pelajar cemerlang sekaligus tersenarai antara 6 sekolah terbaik di Tawau. Dalam majlis berkenaan, beliau turut menyampaikan sumbangan bantuan awal persekolahan kepada seramai 391 pelajar SMK Titingan. Pelancaran sambutan Pesta Kelimaran Peringkat Negeri akan diadakan pada bulan Julai tahun ini. Presiden Persatuan Murut Sabah PMS, Datuk Rubin Balam berkata pelancaran tersebut diadakan di Pusat Kebudayaan Murut Sabah di Tenau. Datuk Rubin berucap merasmikan Pesta Kelimaran Peringkat Daerah Keningau di Kampung Limbawan di Keningau. Menurut Datuk Rubin, pihak PMS juga menghargai sokongan Kerajaan Persekutuan dan Negeri dalam menjayakan sambutan Pesta Kelimaran setiap tahun.
Pada masa sama, beliau berharap peruntukan khas untuk menjayakan sambutan Pesta Kelimaran di peringkat daerah ditambah memandangkan kos perbelanjaan ketika ini amat tinggi. Dato' Rubin yang juga wakil rakyat Kemabung berharap masyarakat Murut yang terdiri daripada pelbagai subetnik akan terus memartabatkan bahasa Murut, kepelbagaian keunikan adat istiadat dan kebudayaan suku kaum Murut untuk generasi akan datang. Agensi swasta dan syarikat korporat di negeri ini disaran untuk memberi sokongan terhadap semua kegiatan Badan Bahasa dan Sastra Sabah Bahasa dalam menjayakan sebarang program khususnya di Sabah. Penasihat Bahasa Dato' Muhammad Saidi Haji Sariah berkata, sokongan tersebut akan menyumbang kepada pembangunan sastra dan budaya sekaligus mengukuhkan perpaduan. Beliau berucap dalam majlis penyampaian hadiah cerpen Empayar Emas Bahasa Harian Ekspres 2016-2017 dan pelancaran kad keahlian bahasa di Putatan. Dato' Muhammad Saidi yang juga pengerusi eksekutif syarikat Empayar Emas Industri Sendirian Berhad turut menyarankan para penulis agar menghasilkan karya bermutu tinggi melalui teknik dan olahan yang menarik selain menerapkan unsur-unsur baharu bagi menarik perhatian pembaca. Hadiah cerpen masuk kali ke-8 tahun ini menerima penyertaan seramai 58 penulis dari seluruh negeri. Cerpen yang dihasilkan mereka disiarkan dalam ruangan Sastra Budaya Harian Ekspres setiap Ahad. 10 penulis kali ini dipilih sebagai pemenang, antaranya Jamal Masador dengan cerpen Kebun Lada untuk Sabau Baba, Duliam Suari dengan cerpen Jernih Embun di Hujung Duri dan cerpen Mencari 40 Hari hasil karya penulis Rodia Haji Said. Sekian berita dari Sabah petang ini, teruskan dengan Redwin di Angkasa Puri. Silakan Redwin.